Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Zulhiana Surah Abdul Rahman dalam Berita Dunia RTM. Thailand berkemungkinan akan memendekkan tempoh perintah berkurung pada 11 malam yang kini dilaksanakan dari pukul 11 malam hingga 4 pagi. Perkara itu antara dibincangkan dalam mesyuarat yang dipengerusikan Perdana Menteri Jeneral Prayut Chan-o-Cha. Perlanjutan perintah darurat tersebut bagaimanapun tertakluk kepada keputusan Kabinet pada Selasa ini. Jumaat lepas, jurucakap Pusat Pentadbiran Situasi COVID-19, CCSA dalam satu kenyataan memaklumkan CCSA bersetuju untuk melanjutkan perintah darurat di negara itu sehingga 30 Jun dengan kerajaan melakukan persiapan melonggarkan sekatan dan membuka semula lebih banyak tempat. Dalam hari itu, angka kematian akibat COVID-19 di seluruh dunia terus meningkat. Terbaru, wabak tersebut meragut lebih 339,000 nyawa dengan jumlah jangkitan pula mencecah 5.25 juta kes. Jumlah kes baru disahkan positif COVID-19 yang direkodkan kurang daripada 3 hari pula berjumlah 250,000 kes. Demikian menurut AFP, hasil dapatan daripada sumber rasmi negara terlibat termasuk maklumat Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO. Virus maut itu merebak ke 196 negara dan wilayah sejak pertama kali muncul di China pada Disember tahun lepas. Amerika Syarikat pula terus mencatatkan angka korban tertinggi iaitu sebanyak 97,048 kes. Ini apabila sebanyak 1,127 lagi kes kematian dilaporkan pada Sabtu. Manakala jumlah kes mencecah 1,621,658. Demikian menurut laporan Johns Hopkins University. Ini diikuti Britain dan Itali yang berada di kedudukan kedua dan ketiga catat rekod yang terus membimbangkan iaitu 36,675 kes dan 32,735 kes. Manakala Spanyol dan Perancis masing-masing merekodkan lebih 28,000 kes kematian. Korea Utara membincangkan dasar baru untuk meningkatkan pencegahan perang nuklear semasa mesyuarat ketenteraan yang dipengerusikan oleh pemimpin Kim Jong-un, sekaligus meneliti strategi untuk menempatkan pasukan bersenjata dalam operasi waspada. Demikian lapor agensi berita tempatan KCNA. Berita berhubung rundingan itu dikeluarkan selepas akhbar The Washington Post pada Jumaat lalu melaporkan pentadbiran Presiden Amerika Syarikat Donald Trump sudah berbincang untuk menjalankan ujian nuklear pertama negara itu sejak 1992. Ia sebagai tanda amaran kepada Rusia dan China. Beralih ke krisis di Afghanistan, pergerakan Taliban mengumumkan gencatan senjata 3 hari bersempena sambutan Aidilfitri bermula hari ini. Keputusan mengejut itu dilakukan susulan pertempuran berdarah antara Taliban dengan tentera Afghanistan selama berbulan-bulan lamanya selepas kumpulan berkenaan memeterai perjanjian bersejarah bersama Amerika Syarikat. Presiden Ashraf Ghani segera mengalu-alukan tawaran tersebut sekaligus mengarahkan pasukan tenteranya untuk turut mematuhi gencatan senjata berkenaan. Sementara wakil Amerika Syarikat ke Afghanistan memuji perjanjian terbabit yang disifatkan sebagai peluang penting. Dalam empat itu, jurucakap Taliban Zabihullah Mujahid dalam satu kenyataan di media sosial memaklumkan kepemimpinan kumpulan tersebut mengarahkan semua pejuang mereka supaya mengambil langkah khas untuk keselamatan. Ini selain tidak menjalankan operasi ofensif terhadap musuh di mana-mana kawasan. Malah mengarahkan Taliban supaya tidak memasuki kawasan kerajaan dan pada masa sama, tentera Kabul juga tidak dibenarkan untuk memasuki kawasan di bawah penguasaan dan kawalan Taliban. Pengumuman itu menyusul hanya beberapa hari selepas pemimpin Taliban Haibatullah Akhundzada menggesa Washington supaya tidak mensia-siakan tawaran peluang dalam perjanjian dimeterai militan berkenaan dengan Amerika Syarikat pada Februari lalu. Antara lain, ia membuka laluan untuk pengunduran tentera asing dari negara itu. Sukan. Perdana Menteri Sepanyol Pedro Sanchez mengumumkan La Liga akan menyambung semula aksinya yang tertangguh berikutan pandemik COVID-19 pada 8 Jun ini. Perkara itu dinyatakan dalam satu sidang media di Madrid. Sebelum ini, Presiden La Liga, Javier Tebas, yang pernah menyuarakan harapan agar saingan itu kembali bersambung pada 12 Jun, meluahkan rasa gembira dengan keputusan tersebut menerusi hantaran di laman Twitter miliknya. Untuk rekod, Barcelona kini menduduki tangga teratas dua mata di depan Real Madrid. Akhir sekali, Liga Perdana Inggeris EPL. Dua lagi individu daripada dua kelab berlainan diuji positif COVID-19 hanya 3 minggu selepas cadangan dikemukakan bagi menyambung semula saingan EPL musim ini.
Sekian berita disunting oleh Eza Yusmawati Yaakob. Assalamualaikum.